Salam Ramadan, salam sejahtera. Ini Berita Wilayah edisi 4 Ogos 2021 bersama dengan saya, Redwin Robin. Kami bawakan berita dari wilayah utara, selatan, timur dan barat selain lintas langsung dari RTM Melaka, Sarawak juga Sabah. Peralihan fasa 3 PPN antara tumpuan hari ini selain proses vaksinasi di seluruh negara. Terus setia bersama kami dalam Berita Wilayah. Tan Sri Muhyiddin Yassin masih mempunyai kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat sebagai Perdana Menteri. Justru beliau menegaskan peletakan jawatan sebagai Perdana Menteri adalah tidak berbangkit berdasarkan perkara 43-2A Perlembagaan Persekutuan. Namun menyedari kedudukannya sebagai Perdana Menteri sering dipersoal, beliau telah menyembah maklum kepada Yang di-Pertuan Agong mencadangkan keabsahannya sebagai Perdana Menteri ditentukan pada sesi Parlimen akan datang. Suatu usul undi percaya kepada saya akan dibentangkan di Dewan Rakyat ketika Dewan Rakyat bersidang pada bulan September. Melalui cara ini, kedudukan saya sebagai Perdana Menteri dan Perikatan Nasional sebagai kerajaan yang memerintah akan dapat ditentukan mengikut lunas undang-undang dan perlembagaan. Alhamdulillah, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah memperkenankan cadangan saya ini. Katanya untuk tempoh itu, Jemaah Menteri dan Jentera Pentadbiran Kerajaan akan terus berfungsi untuk melaksanakan tanggungjawab semasa khususnya pandemik COVID-19. Saya akan memastikan program vaksinasi yang sedang berjalan pada masa ini tidak akan terganggu dan terus dilaksanakan mengikut jadual. Begitu juga bantuan-bantuan yang telah diumumkan oleh kerajaan akan dapat diterima oleh rakyat tanpa sebarang halangan. Saya menyeru kepada semua penjawat awam, khususnya para frontliners, agar terus tabah melaksanakan tugas dan tanggungjawab anda tanpa terganggu dengan kemalat politik yang sengaja dicetuskan oleh pihak-pihak tertentu yang cuba menangguk di air yang keruh. Terus sama dalam perutusan khas tengah hari tadi ialah timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Muhammad Razi Jidin dan Menteri Pengangkutan Dato' Sri Dr. Wika Siong. Sebelum itu, kira-kira 11 pagi tadi, beliau menghadap dan menyembah maklum bahawa beliau menerima sejumlah surat akuan daripada ahli-ahli Dewan Rakyat yang meyakinkannya masih mempunyai kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat pada masa ini. Dalam perutusan sama, Tan Sri Muhyiddin Yassin turut mendedahkan ada pihak yang kurang senang dengan ketegasannya untuk tidak melayan beberapa tuntutan, termasuk desakan supaya beliau mencampuri urusan mahkamah bagi membebaskan beberapa individu yang sedang didakwa atas kesalahan jenayah.